Lokal. Terima kasih uh, untuk uh, Ibu mengizinkan saya untuk terus sama berbahas uh, tentang belanjawan 2012. Uh, ada sedikit uh, tanyaan yang saya nak tanya kepada uh, speaker ni. Kita guna perkataan bajet tetapi ada juga kita guna belanjawan. Jadi yang mana, uh, walaupun sama, uh, tetapi tentulah uh, ada sebab kenapa kita menggunakan perkataan bajet uh, dan bukan menjelawat belanjawan pada satu ketika yang lalu. Saya sebutkan ini bukan apa-apa kerana dalam teks ucapan Perdana Menteri yang telah dicetak cantik di depan ini. Di depannya tulis belanjawan 2012, di dalamnya bajet 2012. Jadi saya Uh, nak tanya itu saja sedangkan dalam English translationnya samalah the 2012 budget itu macam kebawah. pakai konfrontasi dan confrontation ni Mat ya. sama-sama perkataan itu itu perkataan yang sama cuma budget dengan belanjawan lain dalam buku yang sama terima kasih um, kita mendengar bahawa pertumbuhan ekonomi 2012 dijangka antara 5 hingga 6 peratus kalau kita ambil yang ekstrim 6% artinya perkembangan kita uh, cukup baik dan uh, uh, agak uh, berbeza daripada pandangan para-para uh, penganalisis uh, ekonomi termasuk MIR yang uh, mengatakan bahawa uh, pertumbuhan mungkin hanya sekadar 5%. Ada pentingnya menteri kewangan menyebut 5 hingga 6% ini kerana kalau 600 pertumbuhan ekonomi kita, maka hutang negara kita yang akan meningkat daripada apa yang disebut tadi 437 bilion yang merupakan 53% daripada GDP. Uh, kalau 600, artinya hutang ini tidak akan mencapai 55%, 55 pada tahun 2012. Artinya kita masih lagi di bawah paras uh, ataupun berada di paras yang selamat hutang uh, negara kita namun, kalau penganalisis politik, uh, penganalisis uh, ekonomi yang lain yang mengatakan perkembangan ekonomi kita tidak serancak sedemikian 5% ataupun lebih kurang daripada itu, ini berarti hutang negara akan menjadi lebih tinggi berbanding dengan GDP ya? dan mungkin ini akan mencapai 55% seperti yang kita khuatiri atau lebih daripada itu jadi saya nak tanya kepada Menteri Keuangan adakah memberikan suatu angka yang begitu uh, cantik 6% bertujuan untuk tidak menampakkan hutang negara kita mencapai ke tahap yang berbahaya tersebut itu yang saya nak tanya kerana kalau trend yang ada pada hari ini suasana ekonomi dunia yang tidak merangsangkan saya uh, meyakini pandangan-pandangan penganalisis uh, ekonomi ini ada benar dan ada wajar betul yang betul uh, menteri Keuangan juga menyebut mengenai kawasan parlimen saya Kuala Krai uh, walaupun uh, hanya sekadar menyebut bahawa peruntukan kepada hospital Kuala Krai disediakan untuk baik pulih Sedangkan dalam RMK 9 telah disebut, kelulusan diberikan untuk membina sebuah hospital baru dengan tanah yang disediakan 100 eka pun sudah disedia. Ya, tetapi dalam RMK 10 dinyatakan mungkin dipertimbangkan dalam separuh kedua RMK 10 yang tidak masuk dalam perancangan awal RMK 10. Jadi, walaupun kita berterima kasih ke atas peruntukan kepada Hospital Kuala kera ini yang sebenarnya apa yang di sebut itu ialah satu program, projek yang sedang pun berjalan, iaitu menambah Dewan bedah yang sudah hampir siap ya? jadi kalau ini yang dimaksudkan dengan uh, tambahan, mungkin ianya digunakan untuk menyempurnakan permainan tersebut yang sudah 2 tahun tetapi belum siap-siap, mungkin duitnya tak cukup, ini yang dimaksudkan kalau ini yang dimaksudkan, walaupun kita tetap terima kasih, tetapi masih di bawah uh, jangkaan dan harapan kita apa yang lebih diperlukan oleh penduduk di Kuala Kerai ialah suatu jalan perhubungan yang lebih baik pernah suatu ketika Menteri Besar Pahang ya, apabila diberitahu bahawa lebuh raya uh, tengah ni, spine, apa nama tu uh, tulang belakang uh, di semenanjung ni hanya sekadar menambah besar memperbaiki jalan raya yang ada dan bukan suatu lebuh raya yang baru beliau agak marah dan berkata kalau macam ni tak payahlah dibuat, ya, itu menunjukkan rasa kekesalan beliau dalam hal ini saya memang setuju bahawa bukan sekadar membaik pulih jalan yang sedia ada yang kita pun tahu, uh, jalan penghubung uh, Kuala Lumpur uh, Bentong, raup lipis uh, Gua Musang Kuala Kerai, Kota Baru ini memang merupakan jalan yang membawa banyak kecelakaan dan kemalangan maut dan memerlukan suatu uh, upgrading bukan sekadar menambah besar tetapi suatu alignment yang baru satu jalan lebuh raya yang baru ini bukanlah suatu permintaan yang uh, melampau tetapi adalah satu uh, tuntutan yang memang wajar bukan hanya untuk Kelantan untuk Kepulau Kerai Kota Baru tapi seluruh perjalanan ke arah timur kalau kita nak membangunkan seluruh negara kita ya, kita tidak boleh melepas pandang terhadap pembangunan di kawasan-kawasan yang masih belum uh, di, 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 dibangunkan kita hanya menyediakan lebih kurang 21% daripada uh, belanjawan kita untuk pembangunan sekitar 51 bilion ya. mungkin kerana kita sudah berada di tahap negara membangun jadi tentulah peratusan yang diperuntukkan untuk pembangunan tidak seperti negara uh, mundur negara baru nak nak berkembang yang mungkin lebih besar peruntukan pembangunannya. Tapi kalau kita melihat keseluruhan pembangunan di negara kita, Sabah, Sarawak dan sebahagian di semenanjung, kita tidak boleh menganggap jumlah yang diletakkan sebanyak 21% ataupun 51 bilion mencukupi ya untuk menepati pembangunan sebuah negara yang bergerak ke negara maju. Kita khuatir yang dikatakan maju itu adalah hanya sebahagian daripada negara kita ya. di Semenanjung pun hanya sebahagian kecil daripada Semenanjung di Sabah dan Sarawak masih uh, di peringkat uh, ketinggalan jadi kita harus uh, melihat semula belanjawan ini dengan memberikan pertimbangan kepada peratusan uh, peruntukan untuk pembangunan yang lebih ya. dan ini tidak memalukan kita seolah-olah kita mundur balik ke negara Mundur yang tinggi peruntukkan pembangunan berbanding dengan pengurusan ya? saya mengharapkan perkara ini ditimbangkan semula supaya pembangunan seperti leboraya yang baru jalan-jalan, pembaikan jalan, bekalan air yang merupakan asas kepada sesebuah negara yang nak menuju kepada negara maju ini disegera, di segera di, di, diperlengkapkan uh, sebaik mungkin dan tidak uh, hanya bergantung kepada uh, suasana perbezaan uh, politik dan sebagainya. Ya. Ada satu lebuh raya antara Kuala Krai dengan Kota Baru yang telah diluluskan dalam RNK 9 malah uh, telah disebut beberapa kali dalam uh, dewan yang mulia ini, uh, telah diluluskan dan diberikan tanda tetapi uh, dimaklumkan yang terakhir ianya telah dibatalkan. Ini suatu uh, bagi penduduk Kuala Krai uh, satu malapetaka yang amat merugikan, ya. Apa pun juga perbezaan uh, pandangan politik yang ada di di Kelantan seharusnya tidak menjejaskan usaha-usaha pembangunan yang boleh menguntungkan semua pihak ya di uh, negeri tersebut jadi saya ingin mendesak supaya progres projek yang telah pun sampai ke peringkat pemberian uh, kerja uh, tender kerja kepada pihak-pihak yang berkenaan di teruskan supaya dapat dimanfaatkan selain daripada itu ada beberapa projek-projek uh, kecil walaupun kecil di mata kita di Dawan ini tetapi bagi penduduk-penduduk contohnya di uh, Don Dabong ada sebuah kampung biak nama kampung biak uh, seberang daripada kampung kandek yang telah dijanjikan uh, jambatan oleh salah seorang menteri yang pernah berkunjung ke sana dalam tahun 2004 ya. tapi sampai hari ini tidak dilaksanakan jambatan itu bukan panjang ya. dan tentulah kos yang yang, yang yang akan dilibatkan tidak besar tetapi bagi penduduk di sana ia merupakan suatu peluang pembangunan, peluang membawa hasil keluar ya. Jadi saya pun dah tak sanggup mendengar rintihan ini uh, di dalam uh, kawasan saya uh, dan juga di dalam media-media uh, dalam Facebook. Jadi saya untuk kesekian kalinya, ini bukan pertama kali saya meminta supaya dipertimbangkan semula oleh uh, kementerian yang berkenaan supaya jambatan kampung diakan di ini uh, di disegerakan. Uh, ataupun kita juga telah mendengar salah satu ucapan daripada Ketua Penggangkang mengenai uh, satu program Fitlog yang menelan belanja uh, ratusan juta uh, ataupun puluh juta grant kepada uh, pihak yang ada kaitan dengan uh, pihak penguasa yang akhirnya dikatakan gagal ya ini adalah satu uh, fakta sejarah yang yang kita terpaksa telan walaupun pahit saya juga dimaklumkan kalau boleh mendapat penjelasan Uh, sama ada benar FECRA pun ya, yang mungkin mereka ini ada peruntukan yang lebih, juga berhasrat ya, untuk mengusahakan satu program penambahan hasil daging negara ini uh, yang saya dimaklumkan sedang diusahakan uh, tetapi timbul satu isu yang uh, walaupun kecil walaupun uh, uh, trivial dengan izin, tetapi boleh akhirnya menjejaskan projek yang begitu uh, baik seperti yang berlaku dalam uh, program uh, feedlot uh, ini, iaitu di mana uh, pihak berkuasa di FEDCRA itu berkeras untuk seseorang tertentu mengendalikan projek ini, walaupun orang yang berkenaan kita dimaklumkan memang mempunyai uh, masalah uh, dalam uh, uh, peniagaan dan dalam urusan mereka dengan FEDCRA sebelum ini tetapi di dipertahankan oleh pihak tertentu untuk diberikan projek tersebut. Saya nak mengingatkan ini kerana akhirnya nanti kalau berlaku juga satu projek yang dikendalikan oleh orang yang tidak berwibawa, kita akan sekali lagi kehilangan satu jumlah wang rakyat kepada satu program yang gagal, yang mana kalau dibuat dengan baik dapat dialaskan kegagalan tersebut. Uh, itu yang betul, kita tadi mendengar bagaimana kita uh, menguji. Uh, pengadu gerahan uh, suatu jumlah 3,000 secara sekali ataupun one off kepada veteran-veteran uh, uh, special constable atau pen uh, SC, uh, home guard dan sebagainya, satu perkara yang kita rasa uh, suatu yang baik bagi mereka tetapi pada hari pembentangan uh, bajet tersebut, salah seorang daripada pemimpin Persatuan veteran angkatan tentera ini uh, bertemu dengan saya dan saya uh, mengucapkan tahniah atas apa yang bakal didapati oleh pekerja-pekerja sentral ini tapi dalam masa yang sama dia mengatakan uh, mereka di dalam persatuan uh, veteran uh, ini akan mengemukakan suatu saman ataupun meminta judicial review terhadap uh, akta veteran yang kita luluskan dalam daun ini kerana ianya melibatkan kehilangan uh, hak-hak berpersatuan kepada bekas veteran ini artinya uh, Dato' yang betul memang veteran ini gembira dengan peruntukan-peruntukan diberikan kalau diterima calangan kuala kerau mengenai pension yang disebut yang pernah disebut oleh timbalan menteri ketahanan lagi baik dan kita menyokong itu tetapi wang bukan segala-galanya mereka juga inginkan suatu kebebasan untuk bersuara dan uh, berpersatuan eh, jadi mereka menyuarakan pandangan ini bahawa mereka mungkin membawa kes ini ke mahkamah untuk uh, menyoal atau mempertikaikan rang undang-undang yang kita luluskan uh, dalam, dalam ini jadi ini harus dipandang serius kerana uh, ianya akan memberikan suatu kesan yang yang mungkin negatif uh, pandangan kita terhadap veteran-veteran uh, tentera ini ya. uh, tapi pada masa yang sama kita sebagai ahli politik, politik menganggap hak untuk berpersatuan ini mesti dibenarkan dan di, di, di diberikan kepada rakyat kita mengikut yang diperuntukkan dalam perlembagaan kita. Walaupun menteri pertahanan meminta supaya bekas-bekas ya, uh, tentera ini tidak tidak melakukan tindakan-tindakan tersebut, -tindakan tapi saya rasa kalau mereka melakukannya adalah wajar kerana ini bertepatan dengan tuntutan di dalam uh, perlembagaan kita. Dato uh, uh, yang dipetua, uh, bajet kita ini telah kita persoalkan oleh rakan-rakan saya sebelah sini mengenai cara kerajaan nak menangani hasil dalam negara. Tidak banyak di, diberikan kecuali mungkin sedikit pindaan terhadap RPGT yang mungkin menambah sedikit pendapatan negara. Tetapi secara umumnya kita akan berhadapan dengan defisit yang mana hutang khidmat membayar hutang ini seperti yang disebut di dalam bajet, tidak dapat menampung kenaikan ini seumpama kita yang berhutang menggunakan kredit kad dibenarkan membayar hanya 5% daripada baki yang ada akan sentiasa hutang ini bertambah dan tak mungkin kita akan menyelesaikan kalau kita membayar pada kadar tersebut begitu juga uh, cara kita menyelesaikan uh, hutang uh, melalui khidmat uh, pembayaran uh, hutang kita jadi dalam hal ini kita mempersoalkan apa caranya kerajaan cuba untuk mendapatkan Uh, pendapatan. Ini didedahkan oleh uh, Menteri Kewangan dan Perdana Menteri sendiri sebelum pembentangan bajet apabila uh, Yang Berhormat uh, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Kali menyebut kera. bahawa GST akan dilaksanakan ya, uh, selepas pilihan raya. Mungkin ini yang dimaksudkan uh, cara mendapat pendapatan tambahan. Dalam kota bagaimana? Ya. Boleh, boleh bagi sikit. Ya. Terima kasih boleh Rai. Uh, Datuk Ketua, saya, saya nak tanya pandangan Kolek Rai. Saya ada meneliti Uh, ringkasan belanjawan yang kita terima dibekalkan pada kita. Perhatian saya dalam uh, belanjawan yang baru ni ada 21 perkara berkenaan pelepasan cukai. Maksudnya nak murang hasil lah. Berbanding tahun lepas ada cuma 16 saja. Jadi adakah ini bermakna pada kerai kerajaan kita memang tak ambil berat berkenaan dengan menambah hasil negara. Walaupun kita tengok adalah baik tetapi pelepasan yang diberi pada kali ini rasa saya tak ada kena mengena dengan orang biasa atau rakyat yang teramai dia lebih kepada memberi pelepasan dan kesimuan pada industri apa pandangan kalau kerai yang kajian nak buat setakat ni? Terima kasih. Kata, suatu perhatian ...penghatian yang ataupun pencakinan yang cukup uh, cukup tepat yang yang menggambarkan tidak ada sesuatu yang serius malah malah kerajaan uh, seolah-olah berlepas tangan uh, tetapi saya merasai ada sesuatu yang kita tidak tahu ya yang yang mungkin ada uh, di dalam tangan uh, Perdana Menteri saya mengandaikan GST inilah cara untuk kerajaan menambah uh, pendapatan iaitu uh, apa namanya uh, sesuatu yang menyebabkan uh, hampir ataupun seluruh rakyat kita 28 juta rakyat kita akan membayar cukai banding dengan hanya 1.7 juta pada hari ini yang membayar cukai pendapatan ya saya nak menyebut di sini, hanya 1.7 juta yang bayar pendapatan dan yang lainnya tidak, bukan kerana rakyat lari daripada membayar pendapatan. Mereka tidak termasuk dalam golongan membayar cukai pendapatan kerana mereka tidak layak, tidak sampai kepada uh, bracket yang memerlukan mereka membayar. Ya. Tetapi apabila GST dikenakan, bukan sekadar pekerja-pekerja, ya. Uh, kerana GST ini dikatakan sebagai cukai uh, consumption. Jadi apa saja yang kita pakai anak kita yang baru lahir yang memakai lampin ya, dicukai, anak lahir pun kena cukai, orang tua-tua yang yang memakai lampin uh, dewasa juga kena cukai ya, artinya kita ada 2 uh, minit lagi, terima kasih uh, kita melepaskan tanggungjawab uh, ini kepada seluruh rakyat yang sebelum ini tidak mampu membayar cukai, saya rasa ini uh, tidak berlaku adil dan uh, akan menyusahkan rakyat kita, terutama dalam keadaan harga ataupun kos uh, kehidupan yang semakin meningkat maka kalau ini berlaku saya yakin rakyat akan lebih menderita jadi kita di peringkat uh, di di sebelah sini menolak uh, uh, GST ini yang kalau dilaksanakan pasti akan menambah beban rakyat kerajaan harus lebih peka harus lebih bijaksana harus lebih perlu dan izin dalam perbelanjaan dan penggunaan wang uh, negara ini supaya tidak perlu kita membebankan rakyat dengan GST ini Dan kita berazam kalau GST ini tetap nak dilaksanakan selepas pilihan raya ini kita terpaksa membawanya kepada rakyat untuk uh, mendapatkan uh, penghakiman uh, mereka uh, Datuk Yang Ketua yang akhirnya dalam masa yang singkat ini satu uh, minit, ya terima kasih uh, disebut mengenai alarm MP tadi kalau dalam Dewan ini kerajaan nak letakkan satu unit komputer yang canggih di depan kita seperti yang ada ni kita pun tak minta tapi kita suka tengok dapat kita gunakan kita manfaatkan tak minta pun ya uh, kalau kerajaan nak bagi membantu kita untuk mendapatkan penyelidik-penyelidik di kawasan-kawasan parlimen kita bagi saja ya kalau berpunya benda macam ini tak payah kita minta ya kerana ini merupakan apa-apa sahaja yang boleh membantu a uh, kita menjadi lebih efisien, lebih baik, ya. Tadi disebut greba. Greba yang dengan gaji hari ini memang tak cukup, bagi saja, tak payah minta pun. Saya yakin kalau disediakan begitu, kita tak payah nak berbahas panjang, ya. Rakyat pun uh, tak perlu risau dengan apa yang berlaku di dalam dewan-dewan ini. Ya, tetapi bagaimana nak menjadikan kerja kita ini lebih pasal yang mak kalau tadi betul betul habis, ya, habis masalah. Habis masalah. Ya, masa, jadi saya ucapkan terima kasih atas peluang ini uh, dan uh, dan kita menyokong uh, bajet uh, pakatan Terima kasih. Saya saya menghargai Yang hormat berhenti apabila masa dah tepat habis.